Mahkamah Tinggi Kota Baru menetapkan 14 April depan sebagai tarikh perbicaraan permohonan injangsi kes saman Kerajaan Persekutuan terhadap Kerajaan Kelantan. Ia bagi menghalang 5 syarikat kontraktor menjalankan aktiviti pembalakan bagi tujuan pertanian di kawasan tanah adat orang asli di Pos Simpur, Kuala Musang. Pesuruhjaya Kehakiman Datuk Wan Ahmad Farid Wan Saleh membuat keputusan itu selepas kedua-dua pihak plaintif dan defendant bersetuju pada tarikh yang dicadangkan Peguam Persekutuan Kanan Kamal Azira Hassan. Kamal Azira mewakili Kerajaan Persekutuan sebagai plaintif yang menamakan Kerajaan Kelantan, Pengarah Tanah dan Galian Negeri Kelantan, Pengarah Jabatan Perhutanan Negeri Kelantan, M7 Plantation Berhad, KPG Maju Enterprise Sendirian Berhad, Koperasi Kijang Mas Negeri Kelantan Berhad, Ringgit Saksama Malaysia Sendirian Berhad dan Fleet Precision Sendirian Berhad sebagai defendant pertama hingga ke-8. Hari ini ditetapkan untuk mendengar permohonan Kerajaan Persekutuan selaku plaintif tunggal dalam saman itu bagi mendapatkan perintah injangsi terhadap defendant ke-4 hingga ke-8 bagi menghalang mereka daripada memasuki lokasi yang didakwa tanah adat orang asli di pos berkenaan. Selain itu, mahkamah turut menetapkan Kerajaan Negeri dan lain-lain defendant memfailkan afidavit jawapan pada 25 Februari manakala afidavit balasan daripada Kerajaan Persekutuan pada 11 Mac ini. Kerajaan Negeri yang merupakan defendant pertama diwakili Penasihat Undang-Undang Negeri Datuk Syahidani Abdul Aziz. Beliau turut mewakili defendant kedua dan ketiga iaitu Pengarah Tanah dan Galian Negeri Kelantan dan Pengarah Jabatan Perhutanan Negeri Kelantan.